Surah itu mendahsyatkan. Saya tazkirah di Kulim. Kalau tak silap saya sudah berlakon. Saya tak sebulan sebelum Ramadan saya kata tuan-tuan, bulan depan saya main masjid tuan-tuan, saya nak lancar wakaf surah. Habis saya mengajak semua, ada satu kakak tu dia mengajak dekat saya. Dia kata, ustaz, bulan depan doakan saya belajar umrah, saya jumpa, saya nak pergi wakaf untuk surah tu. Bulan Ramadan saya jumpa. Dia kata, ustaz, saya kata kakak, ustaz, dia buat dari mulut tu, seketui lima lima. Dia kata ni ustaz, buatlah untuk surah. Saya pun terima. Tiba-tiba yang kata dia jadi. Saya tak buat itu. Dia kata, ustaz, doakan saya ni ustaz, sakit kanser payudara. Saya dah tak ada harapan lah, doktor dah serendak. Dia kata, kak, hatu doktor, ilmu dia, ilmu Allah lain. Dia yang bagi penyakit, dia yang bagi kesembuhan. Yang ni saya nak bersangkat tentang, jangan, jangan goyang dengan Allah, jangan goyang. Itulah ustaz, saya ada dengar sama ustaz. Ustaz kata, sekalau sedekah ni dia boleh ubati penyakit. Dia dengan ustaz, saya dengar ustaz sama. Saya kata, bukan saya kata, Nabi Muhammad kata, ubatilah orang yang sakit dengan bersedekah. Daru mardakum bisedekah. Nabi kata. Nabi kata. Dia kata, ustaz, doa. Saya pun doa apa semua tu tak ada. Saya jumpa dia baru ni. Dia kata, ustaz, terima kasih banyak-banyak atas doa ustaz. Dengan izin Allah, saya bebas daripada kanser. Berkat wakaf, berkat Ramadan, berkat doa. Lah, benda yakin lah kita infak fi sabilillah ni tetap. Selepas, benda yakin. Ketika mana Abdullah bin Abbas radhiyallahu an menafsirkan ayat wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum ila al-jannati zumara azuma. Abdullah bin Abbas kata, pintu syurga yang pertama, di atas pintu itu dia ada kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Pintu ni empat golongan yang boleh masuk, kata Abdullah bin Abbas. Yang pertama, para anbiya alaihimussalatu wassalam, para rasul alaihimussalatu wassalam, orang yang mati syahid. Dan yang keempat, orang yang hadir bersedekah. Orang yang hadir bersedekah masuk syurga menggunakan laluan rasul dan anbiya. Tuan-tuan, masuk syurga ni maklum. Saya nak khidam macam ni lah maklum. Istana negara, tuan-tuan ada istana negara. Bisa pilih istana negara. Tak bisa. Istana negara ni tuan-tuan, ada pintu yang laluan tu hanya agung, raja-raja Melayu, Perdana Menteri, Timbalan Perdana Menteri, Ketua Angkatan Tentera, 2-3 orang boleh masuk. Ada pintu yang kedua. Hak ni hak politik. Hak yang itu ni tak. Kajul kerajaan ni kerajaan. Kajul kerajaan ni kerajaan. Hak pemerintah tu amal tu kan. Hak keluar pemimpin-pemimpin parti tu. Hak pintu nombor dua. Kita ni rakyat penjajah. Tuan-tuan, pintu nombor apa kita nak dimasuk pun tak tahu. Ni macam tuan-tuan punya saya ni penjajah. Tuan-tuan maaf kita kata tuan-tuan penjajah. Tak apalah punya saya ni penjajah. Tuan-tuan tak boleh ni koyak. Biar wahabi sudah lah koyak. Kita ni pintu mana nak boleh masuk mana? Ha? Tak tahu tak? Tuan-tuan yang ada pergi masuk laluan raja-raja Melayu. Polis tembak mampus. Polis tengah ni merah. Raja. Ya anak betul kalau nak ronda tengok bukan ramai. Hei! Ingat Allah Pak Hang dah boleh duduk ronda. Ni istana negara cik oi. Oh tak boleh. Ambil pergi pun lah. Tak boleh demi keselamatan aku. Kalau aku minta Pak Hing salah kan? Hei ingat aku duduk Wan Hang dah boleh duduk ronda.
ni yang terang. Tuan-tuan kena perbanyak buat dalam malam apa nama Lailatul Qadar ni bersedekah. Izin tak malam. Yang kedua apa? Istighfar dan solat sunat taubat. Saya nak bagi amalan tak tuntut amalan tentang duduk lengah saja. Nak amalan tak? Nak amalan tak? Haa, tolong hidup lah. Tak ni yang lagi, tak ni yang umpat. Tak nak tolong tak pernah lah. Kira je nak tolong lah. Tolong tak pernah. Bagi yang umpat. Orang lelaki yang tak dapat tak apa lah umpat di dunia. Ambil mana ambil. Tak cukup anak yang di dunia kan? Haa, yang belah ni lengah saja lah. Orang dia duduk syurga tak duduk. Saya nak duduk syurga, nak duduk dengan tuan-tuan lagi yang berapa banyak. Tuan-tuan membuat Allah surat nombor 4 yang kita tak boleh dalam nombor. Ini saya nak bagi amalan kat tuan-tuan malam ni. Tuan-tuan boleh buat. Amalan ni Pak Dung buat masa sebelum berbuka puasa. Cukup tak? Cukup tak? Siapa tak dapat air? Tak dapat kat tengah? Tak ada? Luak-luak lah luak. Oh, betul-betul. Mesti yang nak gain luak. Lupa pun nak bersyurga. Syurga. Gain luak. Tak ada lagi? Ada lagi? Saya cukup tak? Tak, ah, dia habis lah. Luak nak lepas? Luak nak bagi luak nak rumah. Apa, gain luak tu tengok pada otak mencukah hidup dia. Dengan baik tu. Tuan-tuan ni amalan Pak Long sebelum berbuka puasa saya nak bagi. Amalan sebelum berbuka puasa. Tuan-tuan balik buat. Dia kata insyaAllah malam ni nak buat. Balik buat malam ni buat esok. Yang malam ni sakit ada doa saya nak bagi kat tuan-tuan. Balik buat doa ni tuan-tuan baca lah 10-15 minit sebelum berbuka puasa. Boleh tak? Saya baca tuan-tuan ikut boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Tu yang nombor dua tu. Doa sebelum berbuka. Ya Azim. Kau panggil. Ya Azim. Ya Azim. Anta ilahi. La ilaha ghairuk. Ighfir li adh-dhanbal azim. Jadi buat ikhbar. Dekat nak lelah. Boleh tahan diri tuan-tuan. Ighfir liyal. Dhanbal azim. Fa innahu. La ya'firu dhanbal azima. Illa al-azimu. Tidak, sekali lagi, bapa. Ya Azim. Ya Azim. Ya Azim. Anta ilahi. La ilaha ghairuk. Ighfir liyal dhanbal azim. فَإِنَّهُ لَا يَغْفِرُ الذَّنْبَ الْعَظِيمِ إِلَّا الْعَظِيمِ سكالي لكي لاس واحد يا عظيم يا عظيم يا عظيم أنت إلهي لا إله غيرك اغفر لي الذنب العظيم. Bukan sambal. Sambal habis ni tuan-tuan baca. Zanbal. Aduh. Wih. Sambal pula lah. Ighfir li adh-dhanbal 'azim. Fa innahu la yaghfiru adh-dhanba al-'azim illa al-'azim. Yang ni baca 15-20-10 minit sebelum berbuka. Surah ni buat iftar jama'i lah.
Buat tak? Duduk esok, tuan-tuan, tengok di muak pun duk main lagu-lagu. Tok-tok-tok-tok lagi. Dapatlah, sudah-sudah saya lagu-lagu. Sama nek untuk orang yang cucu. Cucu main ketuk-ketuk-ketuk tu, untuk orang nak main ketuk-ketuk-ketuk tu. Makan jauh. 10 minit, tangi. Mak-hak, main duduk. Tok-hak, main duduk, main duduk. Baca yang lain. Nak baca, baca. Tak mau baca, sudah. Oh, tidak ada daripada dalil yang sahih. Kalau tak. Nak baca, baca. Tak mau baca, sudah. Kata-kata ni, doa ni, tak ada langsung yang merosakkan akidah. Mari tengok makna dia, terjemahan. Wahai Tuhan yang Maha Agung, wahai Tuhan yang Maha Agung, wahai Tuhan yang Maha Agung, ya Azim, ya Azim, ya Azim tu. Baik, yang pertama, rosak akidah tak sebut Allah yang Maha Agung? Rosak akidah ke tak? Ni dah jawab kepada pokok wahabi ni. Dengar kata dia wahabi bodoh, ni tak apa. Ada tak merosakkan akidah? Tak ada. Anta ilahi, engkaulah Tuhanku. Kita kata, ya Allah, kaulah Tuhanku. Rosak akidah ke tak? Tidak ada Tuhan yang sebenar selain daripadamu. Rosak akidah ke tak? Tak. Ampunilah bagiku dosa yang besar. Rosak akidah ke tak? Kerana tidak ada yang dapat mengampunkan dosa yang besar melainkan Tuhan yang Maha Besar. Baca. Siapa baca doa ni tuan-tuan sebelum berbuka puasa, dosa dia Allah Ta'ala ampun yang besar dan yang besar. Satu. Yang kedua, doa ketika sahur. Hadir. Saya nak tanya tuan-tuan berpuasa apa puluh tahun lah. Tuan-tuan baca doa apa tu semua? Allahumma barik lana fi ma rada'tana wa qina 'adzabannar. Tu yang dia dia. Ni ada doa untuk kita baca waktu bersahur. Nak makan sok baca doa ni. Esok buat, boleh. 23 Ramadan, balik buat, boleh. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Kau buat, kau buat. Tandang ni kita 10 minit kita berhenti. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni tasahhartu iqtida'a bi rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'alhu li hani'an mari'a bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inni tasahhartu iqtida'a bi rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'alhu li hani'an mari'a birahmatika ya arhamar rahimin. Sekali lagi, Allahumma inni tasahhartu iqtida'a bi rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'alhu li hani'an mari'a birahmatika ya arhamar rahimin. Terjemahannya, ya Allah, sesungguhnya aku bersahur ini kerana mengikut jejak langkah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, jadikan dia untukku sedap lagi enak dengan rahmatmu wahai Tuhan yang amat mengasihi hamba. Dua amalan ni tuan-tuan saya terima daripada ayahanda saya Datuk Mursyid Diraja, Datuk Paduka Syekh Muhammad Badruddin Ali Ahmad. Dia mengijazahkan amalan ni kepada saya dan malam ni saya mengijazahkan amalan ni kepada tuan-tuan untuk tuan-tuan amalkan sepanjang Ramadan ni. Tuan-tuan jawab soal sekali, aku terima.
Tuan-tuan balik rahmat, insyaAllah dosa tuan-tuan Allah Ta'ala ampun dan penutup sebagai penutup jadian. Saya nak tegur tuan-tuan.